Bertemu kembali dan selamat datang ke saluran YouTube Sherry on the Move video ke-118 Ruangan Sherry NN Berbicara Siri ketiga untuk tips fashion ialah mengenai pemakaian musim sejuk Sebenarnya sudah bertahun-tahun saya ingin rakamkan video mengenai tips pemakaian musim sejuk tetapi asyik tertangguh-tangguh Antara sebab mengapa saya ingin kongsikan tips pemakaian musim sejuk ialah yang pertama, kerana setiap tahun saya menerima banyak pertanyaan dan soalan dari sahabat kenalan dan juga pengikut-pengikut di media sosial saya. Dan yang kedua, biasanya pada hujung tahun di media sosial saya lihat ramai orang pergi bercuti di tempat-tempat ataupun negara musim sejuk. Dan apabila saya melihat gambar, membaca caption ataupun menonton video mereka, mereka merungut kata sejuk. Tapi bila saya tengok pakaian ataupun kasut mereka, memang saya tahulah sebab dan nyatanya mereka sejuk itu kerana pakaian mereka salah, tidak kena dengan cuaca, suhu dan juga keadaan semasa pada waktu itu. Tidak dinafikan, memang benar. Sekiranya seseorang itu tidak biasa dengan cuaca sejuk ataupun mereka tidak tinggal di negara empat musim, tentunya mereka akan rasa sejuk. Tetapi apabila memakai pakaian yang bersesuaian, ia akan dapat mengurangkan sedikit kesejukan itu. Video ini bukan sahaja ditujukan kepada mereka yang ingin pergi bercuti di negara musim sejuk yang tidak tinggal di negara empat musim, tetapi tips ini juga untuk mereka yang tinggal di negara empat musim tetapi mereka tidak biasa dengan suhu yang rendah dan jarang bermain dengan salji ataupun tempat mereka tidak pernah dituruni salji seperti contoh kalau di Amerika Syarikat seperti di negeri Florida ataupun di selatan negeri California dan begitu juga bagi mereka yang tinggal di Las Vegas mereka yang tinggal di sana jarang mendapat suhu yang rendah pakaian asas ataupun pakaian survival yang perlu ada untuk setiap orang apabila mereka berada di negara musim sejuk ialah thermal clothing. Thermal clothing ialah baju dan seluar yang panas yang dipakai di bahagian dalam. Ia tidak boleh dipakai longgar. Ia perlu dipakai tight fitting ataupun ketat kerana fungsinya adalah untuk mengekalkan haba panas dan memerangkap kepanasan badan. saya baru masuk dalam bilik pakaian saya saya ingin tunjukkan dengan anda di dalam kotak itu dipenuhi dengan semua clothing saya yang itu video ini dirakamkan pada 15 Oktober suhu di luar sepanjang minggu maksimum dalam 13 darjah celsius dan boleh turun serendah 5 darjah celsius pada sebelah malam dan juga sebelah pagi awal pagi Buat masa sekarang saya belum pakai lagi thermal clothing ini. Jadi hari ini apabila saya keluarkan kotak ini, maka dengan rasminya saya akan pakai thermal clothing ini pada bila-bila masa mesu atau pelusa. Baju thermal banyak dijual sama ada ianya berjenama atau tidak, sama ada ianya murah ataupun mahal. Semasa saya bertugas sebagai pramugari di Malaysia Airlines dan semasa saya menetap di Australia, saya memakai thermal yang tiada jenama akan tetapi fungsinya tetap sama. Ia tetap dapat memanaskan badan. Setelah pindah dan menetap di Amerika Syarikat dan Kanada, thermal clothing saya hanya satu jenama sahaja. Semua yang di dalam kotak ini ialah dari jenama Uniqlo. Sekiranya anda berkemampuan, saya mencadangkan supaya anda beli thermal clothing ataupun di unit low dipanggil heat tag, beli dari jenama unit lo. Tiga sebab mengapa saya suka heat tag dari unit lo ialah yang pertama, heat tag ini mempunyai pelbagai peringkat ataupun level suhu daripada suhu yang tinggi sikit, sederhana, rendah dan yang paling rendah. Yang kedua, saya suka kerana kualitinya. Ia tidak gatal. Ia seakan-akan seperti memakai t-shirt. Ha, sungguh selesa. Yang ketiga, saya suka kerana ada pelbagai saiz, warna dan rekaannya berbeza. Jika heat tech unit low di luar daripada bajet anda, tidak mengapa. Anda boleh beli apa sahaja jenama ataupun tidak ada jenama. Yang penting, ia perlu dipakai apabila anda berada di tempat sejuk. Tips untuk memilih jaket musim sejuk terutamanya untuk mereka yang ingin bermain salji bukan sahaja perlu berkalis air tetapi juga perlu ada hood ada penutup kepalanya kerana sekiranya salji turun setidak-tidaknya ia dapat menutup kepala anda daripada basah ada jenama yang menjual jaket musim sejuk ini mengikut suhu seperti contoh saya ada beberapa jaket musim sejuk bersalji yang ada lingkungan suhu. Kita beralih pula kepada kasut. Kasut sukan adalah kasut yang paling tidak sesuai dipakai pada musim sejuk. Terutamanya kepada mereka yang tidak pernah merasai ataupun menjejakkan kaki ke negara musim sejuk. Bagi mereka yang berada di negara musim sejuk seperti saya, 10 darjah Celsius pun saya masih boleh pakai kasut sukan kerana saya pergi ke gym setiap hari tetapi untuk orang yang tidak biasa tidak digalakkan sama sekali untuk memakai kasut sukan. Sekali lagi saya ulang, kasut sukan tidak sesuai dipakai pada musim sejuk, tambahan pula apabila anda ingin pergi bermain salji. Kasut yang sesuai ialah winter boots, iaitu kasut kalis air. Hujan ataupun ais ataupun salji tidak akan serap ke kaki anda. Tidak guna kalau anda berpakaian panas, tetapi kaki anda sejuk. Stokin juga memainkan peranan penting. Kalau anda ingin beli stokin musim sejuk, anda boleh buat saja carian di internet. Type winter socks dan anda tahu apakah ciri-ciri stokin yang perlu dibeli. Tiga lagi aksesori penting di dalam pemakaian musim sejuk ialah yang pertama bini iaitu serkup kepala sesuai dipakai untuk mereka yang tidak memakai tudung dan juga untuk lelaki. Yang kedua, selendang di leher. Dan yang ketiga, sarung tangan. Untuk mereka yang ingin bermain salji, sarung tangan yang sesuai ialah sarung tangan kalis air, bukan yang berkain. Kerana kalau anda pegang salji, ia akan serap ke sarung tangan berkain itu. Untuk koleksi saya, saya ada dua. Yang berkain dan juga yang kalis air. Sekali lagi saya ulang, untuk mereka yang ingin bermain salji, anda perlu pakai jaket, seluar, kasut dan sarung tangan yang kalis air. Sekiranya tempat percutian anda bukan di tempat bersalji tetapi sejuk, anda boleh pakai kot ataupun jaket yang berkain seperti yang ini. Hoodie, sweater ataupun jumper seperti yang saya pakai sekarang ini tidak sesuai dipakai pada musim sejuk tanpa memakai jaket di luarnya. Saya pernah banyak kali lihat di media sosial apabila ada orang merungut mengatakan sejuk. Dan saya melihat mereka hanya pakai macam ini sahaja berjalan-jalan. Tentulah tidak sesuai. Pakaian seperti ini tidak sesuai dipakai tanpa jaket apabila suhunya di bawah 15 darjah Celsius. Saya bukan cakap langsung tidak boleh pakai. Anda boleh pakai. Anda boleh pakai thermal di dalam, anda boleh pakai sweater sebegini, tetapi perlu ada jaket yang sesuai. Saya pernah melihat ada orang yang bermain salji dengan memakai kasut getah atau gumboots. Gumboots tidak sesuai untuk suhu yang rendah dan tidak sesuai untuk bermain dan berjalan di atas salji. Gambuts tidak dapat memanaskan kaki dan tapaknya bukan untuk berjalan di atas ais atau salji. Saya ada dua pasang gambuts tetapi saya hanya pakai pada musim hujan dan suhu yang agak sederhana. Saya rasa tip saya cukup ringkas dan padat untuk mereka yang ingin bercuti ke negara musim sejuk dan juga kepada mereka yang duduk di negara empat musim tetapi jarang mendapat suhu yang rendah. Untuk bahagian seterusnya, saya ingin kongsi sedikit cara saya berpakaian pada musim sejuk. Autumn dan winter. Di sebelah sini, bahagian dalam ialah jaket musim bunga. Yang ini hood dan jaket yang berkain. Kadang-kadang saya pakai hood dan jaket berkain di tempat bersalji sebab saya tahu saya tidak akan duduk di tempat saji ataupun bergolek-golek bermain dengan saji. Apabila jalan saja, ya yeah, saya selalu juga pakai yang berkain. Maaf ya anda tidak nampak sangat. Di sebelah sini semuanya jaket dan kot kalis air. Dua bahagian di sini. Cara saya memakai thermal iaitu heat tech dari Uniqlo berbeza dari orang lain saya tidak galakkan untuk anda tiru cara saya. Apa yang saya akan ceritakan sekadar perkongsian untuk anda saja. Tapi jangan tiru ya. Kerana mungkin anda akan berasa sejuk dalam 20 darjah Celsius ataupun 18 darjah Celsius. Tetapi bagi saya bila sudah 10 darjah Celsius ke bawah baru saya rasa sejuk. Kerana itulah saya ada banyak feedback pelbagai warna, saiz dan juga desain. Kadang-kadang saya pakai heat tag yang levelnya paling rendah tetapi saya pakai jaket atau coat yang tebal. Ada waktunya pula saya pakai heat tag yang levelnya paling tinggi kemudian saya pakai jaket yang agak nipis. Saya suka mix and match antara heat tag dan juga jaket dan coat. Pernah beberapa kali dalam suhu minus 30 darjah Celsius, jika tidak silap saya, minus 30 darjah Celsius, saya hanya pakai jaket dan juga heat tag yang levelnya paling maksimum. Dua helai sahaja. Itu adalah kerana uh, tahap badan saya boleh terima, tahap kesejukan itu. Jangan tiru cara saya. Waktu itu saya pakai heat tag yang paling tinggi levelnya iaitu ultra warm. Kemudian saya pakai jaket yang paling tebal. Jaket itu memang sesuai untuk suhu sebegitu, yang minus 20 atau minus 30 degree Celsius. Dan saya juga selalu pakai seluar heat tag tanpa saya pakai seluar lain kerana uh, ada juga desain yang seperti legging. Kadang-kadang uh, bila saya pakai dress yang labuh, saya cuma pakai tic tac seluar sahaja. Saya tidak pakai lagi dua tiga lapis. Kemudian saya terus pakai boots yang tinggi. Sekarang baru masuk minggu ketiga musim luruh. Saya belum banyak peragakan pakaian-pakaian ataupun coat dan jaket di belakang saya ini. Di kemudian hari, mungkin saya akan kongsikan dengan anda cara saya lakukan mix and match. Sekarang untuk perkongsian. Bukan untuk anda tiru kerana sekali lagi saya ulang, cara saya dapat menahan kesejukan tidak sama dengan cara anda. Ini dia. Saya punya jaket musim sejuk untuk yang berkalis air dan juga ada uh, penutup kepala. Kod saya berwarna-warni. No saya pernah nyatakan di dalam tips fashion dan warna macam saya suka pakai jaket dan kot berwarna-warni. Dan sebelah sana semua jaket untuk musim bunga. Saya kongsikan dengan anda OOTD saya, outfit of the day selama 5 hari bermula dari 16 hingga 20 Oktober 2025. Sepanjang 5 hari ini cuaca dan suhu agak normal bagi musim luruh. Saya belum lagi memakai serkup kepala dan sarung tangan. Video ini sekadar rujukan sahaja, jangan terlalu meniru cara saya kerana bagaimana badan saya dapat menahan suhu rendah tidak sama seperti orang lain. Suhu sekarang ialah 8 darjah Celsius. Saya dalam perjalanan untuk pergi ke gym, tak jauh, kurang daripada 10 minit. Saya pakai kasut sukan, seluar gym, jaket dan saya cuma pakai baju gym Saya tidak pakai temau Kerana bila di dalam gym memang akan berpeluh-peluh Walaupun 8 darjah celsius sekarang Tetapi saya masih belum rasa sejuk Mungkin kerana saya baru keluar rumah Itu tempat gym saya Saya tunjukkan dengan anda heat tag saya kerana sebentar lagi saya akan keluar untuk pergi makan malam dengan rasminya saya akan pakai heat tag untuk musim luruh tahun ini saya rasa saya, saya akan pakai yang paling nipis sama ada yang ini ataupun yang ini kerana baju saya warna coklat saya dah siap untuk pergi makan malam buat pertama kalinya hari ini saya sudah pakai heat tag dari Uniqlo sebelah dalam paling nipis dan level yang paling rendah. Yang ini juga legging dari heat tag. Stokin bukan stokin musim sejuk, ini stokin biasa. Ini ialah kod saya. Saya dalam perjalanan nak pergi gym. Suhu sekarang ialah 10 darjah Celsius. Hari ini saya tukar kasut sukan Seluar gym ni Seluar gym musim sejuk Jaket yang sama Ada matahari Tetapi sejuk Dan berangin Saya dah siap untuk keluar pergi makan malam, suhu sekarang 10 darjah Celsius. Tapi dalam 1-2 jam lagi, ia akan turun hingga ke 8 darjah Celsius. Di dalam ni, saya pakai heat tag paling rendah sekali, paling nipis. Kemudian long sleeve t-shirt. Saya pakai heat tag jacking dari Uniqlo dan ini kot saya dari Zara. Petang tadi saya tak sempat ambil video. Sekarang saya dah balik rumah. Ini pakaian saya untuk hari ini. Suhu di luar sekarang 6 darjah Celsius. Saya tak pakai baju lapisan dalam. Saya tidak pakai heat tag ataupun t-shirt. Saya hanya pakai kemeja kerana kemeja ini memang sudah tebal. Ini yang membuatkan tebal. Sama juga dengan seluar saya. Seluar saya pun di dalamnya seperti ini juga. Jadi saya tidak pakai dua lapis. Sehelai dan sehelai. Hari ini hari Ahad, saya rasa saya nak pakai casual hari ini. Suhu di luar 10 darjah Celsius. Pada sebelah petang akan turun ke 9 darjah Celsius dan pada sebelah malam akan turun ke 7 dan 6 darjah Celsius. Oleh kerana saya tahu saya akan pulang malam, jadi persediaan pakaian saya adalah untuk sebelah malam. Di dalam ni saya pakai heat tag unit low yang paling nipis, level yang paling rendah. Sweater ini pun tak tebal. Ini piece juga. Saya pakai jeans, tidak ada lapisan dalam, hanya jeans sahaja dan ini coat saya. Waktu sekarang 5:57 pagi dengan suhu 7 darjah Celsius. Hari ini saya akan keluar awal kerana saya ada urusan di pejabat. Pakaian saya pun seperti pakaian untuk pergi ke pejabat. Suhu sebelum tengah hari adalah di bawah 9 darjah Celsius. Di dalam ini saya pakai heat tag paling nipis. Saya pakai cardigan, seluar hitam biasa. Hanya satu lapis saja, tidak ada lapisan di dalam. Saya pakai sebuah hitam kerana sebentar lagi akan hujan sehingga ke petang jadi apabila saya pakai seluar hitam kalau kena air hujan pun tak nampak sangat dan hari ini saya juga akan pakai boots yang warna hitam jaket pula saya akan pakai jaket kali saya hari ini akan hujan jaket kali saya tu ada juga menutup kepalanya sekali Saya rasa cukup setakat ini. Semoga tips yang ringkas ini dapat membantu anda. Sekiranya ada lagi pertanyaan, anda boleh DM saya di dalam Instagram ataupun boleh komen di dalam ruangan komen di bawah ini. Terima kasih kerana sudi menonton waktu yang anda luangkan amat-amat saya hargai. Kita berjumpa lagi di dalam video yang akan datang kepada anda. Semua jaga diri, jaga kesihatan mental dan fizikal. Be kind to your mind. Bye!